Mohon ijazahkan doa dan amalan saya meniaga sayur di pasar supaya laris dan menjadi perniagaan itu berkat dan ibadah. Semua kat situ meniaga benda yang sama. Tak minta amalan. Jadi siapa-siapa yang tak dapat lagi, saya nak bagi. Orang ni, saya duduk jangka dia orang lelaki lah kot. No? Jadi hari Jumaat, pergi mayang Jumaat. Lepas kita baca mayang Jumaat ni, seperti mana yang Nabi kita anjurkan, baca Fatihah 7 kali. Qul Allah 7 kali. Qul A'udzu Falaq 7 kali. Qul A'udzu Birabbin Nas 7 kali. Di banyak dah hari ni orang tak buat dulu. Kalau tu imam tua-tua dulu tak tinggal ni. Dengan syarat kita masih mengekalkan tahiyat akhir tu. No, kita tak ubah cara duduk dengan syarat. Ha, lepas-lepas tu ambil doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya halim ya wadud aghdini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramika. Cepat 3 kali. Allahumma inni as'aluka ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya halim ya wadud aghdini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramika. Ha, baca ikut bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya halim ya wadud aghnini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramika. Lagi ambil balik, cetak balik rakaman ni insyaAllah. Cik Jamil nanti tulis balik buh dalam dalam page dan juga apa ni grup-grup WhatsApp untuk diamalkan untuk orang lelaki ya. Orang puan kalau pergi main Jumaat boleh amal. Nah, tapi orang puan mana ada main Jumaat kan? Orang lelaki bagi amal. Jadi amal ni dia tak akan jumpa minggu depan melainkan dia kaya dah. Tu dia punya hebat ya doa ni. Satu orang tu ustaz bagi amalan ni kat dia. Bila saya bagi amalan ni kat dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ni mula-mula ni dia kerja di kilang, dia kilang. Kerja di kerja kilang ni dia tak boleh mayang, dia tak dibenarkan semayang. Padu. Cina tak bagi. Dia punya bosnya Cina. Sampai peringkat dia semayang dalam bilik ayam. Dalam bilik ayam tu, tu lah tempat dia semayang. Padu. Bila jumpa dengan saya, saya pun kata kat dia, masalah Sayyidina Muhammad, eh, tak boleh macam ni. Takkan kerja tu yang ada dalam dunia ni. Cari kerja lain lah. Dia pun tinggal kerja tu, dia meniaga. Dia cari mana dia himpun modal sikit, dia meniaga. Dia meniaga, dia jual ice blended. Jual ice blended. Jadi, sehingga daripada dia pakai kereta kancil, sampai dia pakai kereta Avanza, sampai dia boleh pakai kereta truck. Maknanya Tuhan buka amalan tu. Orang dah balik, dia doa mai lagi. Maknanya baca doa ni sekalipun tu imam dah baca doa dia, kita baca. Ah, baca sambung. Tapi kita angkat tangan tapi kita baca sampai habis. Jadi satu, satu satu. Yang kedua, sambung. Allahumma aghnini bi fadlika amman siwaka wa bi halalika an haramika. Allahumma aghnini bi fadlika amman siwaka wa bihalalika an haramika. Tu baca 70 kali. Mana orang dah balik, kita tak balik lagi, duduk baca tu sampai habis. Jadi hak tadi 3 kali, hak ni baca 70 kali, insyaAllah sebelum jumpa Jumaat yang akan datang kita dah kaya. InsyaAllah dengan jual sayur ni boleh pergi Mekah, insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi walaupun derek tu semua jual sayur kan, tapi kita boleh pergi Mekah, mereka tak boleh pergi sebab tak main ni. Baik. Di samping Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, baca surah Waqi'ah malam sekali, siang sekali. Duha buat 4 rakaat. Kalau nak murah rezeki. Kalau nak murah rezeki bukan buat 2, buat 4. Hari-hari 4.